Assalamualaikum, welcome back to my kitchen. So hari ni Cik T nak buat video update kitchen Cik T. Kalau korang belum tengok journey Cik T makeover kitchen ni, korang boleh tengok Cik T akan letak card dekat atas ni. So ya, hari ni kita nak buat makeover, bukan makeover sangatlah, update kitchen Cik T guna barang yang Cik T beli dekat Shopee. Kalau korang suka tengok journey Cik T makeover kitchen ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel, okay? Yup. Jom Cik T tunjuk dekat korang barang apa yang Cik T guna untuk kita punya update kitchen kali ni. Kita ada dua barang je kat sini untuk makeover update kitchen dan update bagi nampak lebih cantik, iaitu Cik T ada wallpaper ni Cik T beli dekat Shopee yang jenis waterproof. Nampak tak? Dalam ni ada 5 meter, dia macam corak terrazzo tau. Cik T nak tampal ni dekat Cik T punya peti ais ni. Peti ais dia macam kelabu kan. Cik T macam nak update bagi nampak macam putih-putih sikit, warna cerah sikit. So mungkin juga Cik T akan update bahagian pantry pula lepas ni, nak beli rak baru apa semua, jadinya korang stay tune. Okay, next Cik T ada kat sini ialah kain ni. Kain korang belum tahu lah, rumah Cik T ni rumah sewa tau. Jadi Cik T tak boleh nak buat tabletop ke apa, nak buat cabinet ke apa, jadinya Cik T beli kain ni untuk cover dekat bahagian bawah tabletop Cik T ni. Nampak tak? Ni macam jenis brick, dia ada banyak colour, warna grey, warna black. Kita akan letak link juga, yang ni Cik T beli 2 pieces dekat sini, nampak tak? Okay, dia ada banyak jugalah measurement yang korang boleh ukur dulu sebelum korang beli. So kalau korang suka, please stay tune, watch till the end of this video. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Korang boleh nampak ni kain yang sebelum ni Cik T buat untuk cover bawah tabletop ni. Cik T akan cleankan dulu dekat bahagian bawah ni. Lepas tu baru kita tukar kita punya kain ni. Ni di peti ais Cik T. Peti ais Cik T kecil je, ada 2 pintu. And size dia memang untuk orang bujang je. Cik T plan memang nak tukar juga peti ais ni, tapi sebelum tu apa kata kita makeover dia sikit, letak wallpaper yang jenis waterproof. And wallpaper tu dia besar lah, size dia 60. Biasa standard kan 45 kan. Okay, ni dia peti ais. Cik T ada beli 5 meter. So okay, untuk rak ni Cik T ingat Cik T nak tambah kaki dia dekat bawah ni. Bukan kaki dia, macam alas lah. Sebab sekarang ni tak ada, jadi Cik T akan buang dulu semua barang dekat dalam ni, sebab kita akan terbalikkan troli ni. Okay, jom. Kalau lebih wallpaper tu Cik T mungkin akan tampal dekat belakang kitchen island ni. Kitchen island ni Cik T beli dekat Shopee juga, harga dia dalam 200 lebih. Tapi sekarang rasanya dah kurang dah, harga dia dah murah. Cik T akan letak link juga. So kalau lebih Cik T akan tampal kat sini lah wallpaper terrazzo tu, supaya nampak matching kan.
bahagian bawah ni memang sepah. Cikgu dah tak tahu macam mana nak susun. Sebab kita tak ada kabinet kan. Jadi semua sumbat kat sini. Dekat atas pun tak ada kabinet. Jadinya kat sini je Cikgu tak. Korang kalau ada idea macam mana nak susun dekat bahagian bawah ni tabletop ni, korang boleh komen dekat bawah. Okay, Cikgu pun nak tahu idea korang juga. Cikgu try beli organizer apa semua, tapi nampak semak gila. Teruk kan? So, kita akan pasang benda ni. Nampak tak? Beli dekat Mr. DIY 8 pieces. Tapi kita pakai 4 je kot. Tak payah nak. Tapi cantik. Kain ni pun tebal. Sekejap, jom masukkan. Hey! No. Naik atas. Tu dah datang belakang. Ni ada rantai tu tak ada. Ni jantan yang merah. Dua betina. Datang baju ya. Kucing jiran ni. Bukan kucing Ceti. Ceti tak bela kucing. Comel lah. Fine. Ceti tengah tunggu kapet sebab tengah basuh. Ni wallpaper. Sekejap, macam ni kot. Ada saiz 60. Jadi cantik kot. Macam ni. Cantik betul ais ibu? Cantik? Cakap cantik.
Okay, dekat sini kita ada more. Lepas tu kita ada magnet. Magnet ni asal dia bulat, Cik T pecahkan. Yang ni tempat pancur. Lepas tu ni kita ada color warna putih. Lepas tu kita ada ni leaf, apa panggil gold leaf. Lepas tu ni kita ada UV punya resin. And kita ada ni UV light. Setakat ni je video Cik T untuk kitchen update. Kalau korang suka, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel, okay? Sebab nanti Cik T akan update bahagian ni pula. So yeah, see you guys next time in my next video. Bye. Assalamualaikum.